Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Tuduhan 1MDB terhadap Najib salah, kata Syafie. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan bahawa semua 25 pertuduhan jenayah 1MDB terhadap Najib Razak adalah salah. Peguam utamanya Muhammad Syafie Abdullah membangkitkan pertikaian itu semasa perbicaraan rasuah RM 2.27 bilion 1MDB hari ini terhadap bekas Perdana Menteri itu. Berhubung 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram. Peguam veteran itu memaklumkan Hakim Perbicaraan Colin Lawrence Sekera mengenai niat pasukan pembelaan untuk menyerang kesahihan pertuduhan jenayah semasa penghujahan lisan yang dijadualkan menjelang akhir kes pendakwaan. Perkara itu kini dalam perbicaraan penuh sejak 2019 dan pihak pendakwaan masih belum menutup kes terhadap Najib. Hanya selepas pendakwaan menutup kesnya, Mahkamah Jenayah boleh menjadualkan peringkat penyerahan lisan yang tidak melibatkan keterangan saksi. Dengan pihak pendakwaan dan pembelaan akan merumuskan hujah mereka berdasarkan bukti yang dikemukakan setakat ini. Perihal perkara pada semua pertuduhan akan menjadi sebahagian besar penghujahan lisan bahawa semua pertuduhan ada salah, kata Syafie. Ketua Peguam Bela itu menambah bahawa pertuduhan jenayah berkenaan adalah cacat kerana ia melibatkan isu duplicity dan multiplicity. Duplicity ialah apabila dua atau lebih kesalahan disebut dalam satu pertuduhan. Terdapat larangan undang-undang terhadap memperkenalkan lebih daripada satu kesalahan yang didakwa dalam satu pertuduhan. Multiplicity merujuk kepada apabila satu kesalahan didakwa dalam lebih daripada satu pertuduhan. Undang-undang melarang pertuduhan berganda kerana ia boleh mengakibatkan tertuduh dihukum lebih daripada sekali atas kesalahan yang sama, sekaligus melanggar prinsip terhadap double jeopardy.